Okay, kalau korang tengok cerita Korea kan, kalau diorang makan, diorang suka salad, apa tu daging lah, apa benda diorang makan barbecue dengan salad. Lepas tu, memang korang pun selalu tengok kat Korea sebenarnya, memang diorang suka makan macam tu. Kita dah nak try, serius memang sedap, memang kena try. Dapatkan set-set lama. Lepas ni kan menu tu dah baru, jadi set lama dah tak ada, okey?